Heboh dengan reaksi pelbagai pihak susulan pengumuman pengenalan beras Malaysia Madani. Ada yang menyokong, ada juga sebaliknya. Penelitian pasukan biar betul mendapati pengenalan beras tunggal negara itu masih dalam peringkat cadangan. Ia disahkan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Menurut beliau, sebarang ketetapan mengenai makanan ruji masyarakat Malaysia itu akan diputuskan selari dengan Akta Kawalan Padi dan Beras 1994. Orang ramai juga tidak perlu bimbang memandangkan Perdana Menteri turut memberi jaminan untuk memperhalusi perkara itu. Tegas beliau, isu terbabit akan menjadi antara agenda utama mesyuarat jawatan kuasa pemantauan pelaksanaan Majlis Tindakan Sara Hidup yang dijadual berlangsung minggu depan. Kita tangguh, saya ingat tak salah saya minggu depan, di mana boleh kita putuskan secara muktamad tentang harga beras yang diberi kawal. Tak boleh rendah sangat, tapi saya yakin boleh dikurangkan. Nah, kalau kita umpamanya teliti beli daripada mana, kontraktor itu bagi kepada siapa, untung dia berapa banyak. Kalau rugi, tak ada orang nak berniaga. Untung, ambil lah, tapi janganlah tinggi sangat, sebab kalau untung dia tinggi sangat, harga di pasaran dah tinggi. Henti buat spekulasi, tidak perlu timbulkan kegusaran. Penyebaran berita palsu boleh mengundang padah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. We'll be right back.